Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam pengenalan. Saya Cikgu Haji Izmi bin Haji Ismail, pengarah pendidikan Negeri Selangor mulai 6 Mei 2020. Terima kasih saya ucapkan kepada semua guru yang telah pun berkorban dan memberi sumbangan ke arah kemenjadian murid. Teruskan usaha guru-guru dalam mendidik anak-anak bangsa kita. Selamat Hari Guru, terima kasih Cikgu. Berguru demi ilmu, membina generasi baharu.